sila-sila sekali terima makanan darat ni, because bila anak kedua kami lahir, kami kena buat akikah. Anak pertama lahir, kami buat akikah di Mesir, Egypt. So anak kedua ni, kita nak buat akikah dekat kampung saya, dekat Kelang. Jadi soalan yang paling problem issue, jadi isunya kambing nak masak apa. Biasa orang kampung kambing masak kari. Family I tak makan kari kambing sebab kita orang macam rasa ada bau kambing tu, pengalaman ada bau kambing tu, tak boleh makan dengan kambing. Jadi duk fikir siapa nak masak, siapa nak masak, siapa nak masak. So tapi abi kata tak apa, saya masak. Tu permulaannya bila buat nasi kambing dengan nasi Arab ni, kambing dua ekor tu. Jadi bila buat masak dekat kampung, you just imagine. Kita masak dekat kampung ni, orang kampung semua datang. Merasa kita nampak muka orang-orang kampung ni makan nasi Arab. Masya Allah, happy sangat. Something different, memang susah nak dapat. Jadi makan ni sedap, macam orang Arab pula masak. Jadi kan something special kan kat situ. Ya Allah, kita nampak kita macam meraihkan anak kelahiran baru kita. Jadi anak kita pun, majlis tu barakah. Anak kita pun alhamdulillah, anak saya dua-dua sekarang ni tengah menghafal Quran. Masya Allah, itulah berkatnya. Eh, start kat situ, saudara Mario pula minta tolong masak. Tak tolong masak dekat rumah Habib masa tu buat bisnes lain. So bila dah sedar minta, selalu sangat minta masak, minta tolong masak buat majlis-majlis, saya kata Habib macam mana kita buat bisnes catering. Dia minta masak tu sebab dia suka lah. Sedap. Idea catering come from this. Tahu, sedar mari minta tolong, lepas tu kawan minta tolong kan. Lepas tu buat idea, kita kata saya suka bisnes. Dia kata why not we change the business to catering. Alhamdulillah. Itulah cerita 10 tahun yang lepas. Ya, 10 tahun yang lepas. So Al-Habib sekarang dah 10 tahun eh? Al-Habib dah 10 tahun. Actually, that thing happened about 16 years ago. Slowly. Tapi bila kita buat betul-betul serius, Al-Habib Catering ni 10 tahun yang lepas. Itulah ceritanya. Buat untuk anak sendiri dulu. Okay, ucapan kepada orang ni, customer-customer yang berminat. Okay, untuk customer-customer yang berminat nak buat majlis akikah anak-anak, anak mereka yang baru lahir ke, yang yang dah lahir tapi belum buat akikah juga, jadi teringin nak buat masakan Arab, nak jamu tetamu-tetamu anda dengan masakan Arab, sila hubungi kami. Special, memang eksklusif masakan Arab nasi mandi kambing. Nah, kambing ni dimasak dengan nasi mandi dalam perut kambing, masak special. Boleh tengok dalam video-video yang ada dalam Facebook kita orang. Ya, Al-Habib Catering. Page Al-Habib Catering.